dah PKP kedua, 2 hari dah. Jadi cik nak hari ni cik nak pergi tengok mak. Jadi cik nak masak awal-awal pasal tak boleh pergi ramai-ramai kan. Cik nak pergi dengan Amin je, yang lain duduk rumah. Cik nak masak nasi ayam untuk anak-anak. So ikuti bahan-bahan cik nak masak nasi ayam ni. Assalamualaikum kawan-kawan, jumpa lagi dengan saya Cik Nak. Semoga kawan-kawan sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Ini dah PKP kedua, 2 hari dah. Jadi Cik Nak hari ini Cik Nak nak pergi tengok mak. Jadi Cik Nak nak masak awal-awal pasal tak boleh pergi ramai-ramai kan. Cik Nak pergi dengan Amin je, yang lain duduk rumah. Cik Nak nak masak nasi ayam untuk anak-anak. So ikuti bahan-bahan cik nak masak nasi ayam untuk sup dia kawan-kawan. Cik nak dah sediakan, oh tak nampak, bahan untuk sup ayam dia. Cik nak dah sediakan bawang golden ni cik nak potong, bawang putih halia 3 sukawan, dan ni ayam cik nak dah basuh dalam 1/2 ekor lah, dah basuh bersih, sekejap lagi nak rebus. Dan untuk sambal dia, cik nak dah sediakan cili besar, halia, bawang putih. Dan ini untuk nasi. Nasi dia cik nak guna bawang holland juga, bawang putih, halia dan 3 sekawan. So mula-mula cik nak nak tumis bahan-bahan untuk buat sup dia dulu kan. Nak ambil air dia tu nak buat nasi. Mula-mula kita tumis ni bawang kan untuk buat sup. Tak cik nak tak guna sok buyuk, tak sok kat rumah, jadi guna bahan apa yang ada. Masuk halia sekali. Bau kita masukkan air sebentar. Kita masukkan ayam, tuhu 2, tepak 2. Cukuplah ni kawan-kawan. Anak-anak tu kan. Masukkan garam. Kita rebus sampai ayam tumpuk. Sementara tunggu apa tu? Ayam tu mendidih, sup dia tu, cik nak ambil pati. Itu air dia, cik nak tumis bahan untuk nasi, bawang putih, bawang holland, 3 sekawan halia cik nak tumis menggunakan lantar. Dan ni beras cik nak dah basuh 5 pot lah. Pasal anak cik nak tu yang 2 orang tu dia suka makan nasi ayam. Ni daun pandan. So ikuti cik nak nak tumis bahan-bahan untuk nasi. Nasi cik nak menggunakan lantar. Kita panaskan lantar. Thank you.
Cair, kita masukkan bawang. Nak kita tumis semua gini dalam. Dia sampai naik bau. Masukkan daun pandan. Pasal periuk kecil cik nak goreng beras dia sikit je kat sini. Haha. Kita tuang dekat periuk nasi. Lekat kita kacau-kacau. Dah rasa semua. Dap. Cik nak memang kalau buat nasi ayam cik nak buat apa tu kicap dia cik nak masak bekas cili tu cik nak bubuh air. Lepas tu cik nak masak dekat atas kuali dengan naik kicap tadi tu. Kicap yang cik nak berayam tu. Sayang nak buat. Ha, dah siap boleh angkat. Angkat dah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak nak bazirkan kicap kawan-kawan. Jadinya cuma je. Dia pun dah siap. Cik nak sendok kat sini, kat mangkuk ni. Cik nak siap hidang-hidang atas meja. Jadi senang anak-anak nak makan. Dan cik nak pun senang hatilah nak tinggal dia orang kat rumah. Makanan dah ada. Itulah seorang itu nak mana-mana fikir. Nak pakai apa makan tu anak. Kita masukkan bawang goreng. Dan kita masukkan daun sup. Daun sup masuk sini je lah. Ini sup. Sup nasi ayam cik nak dah siap. Sekarang cik nak goreng ayam. Okey, ayam ni cik nak dah boleh goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Meletup dia. Selang-selang dia masak.
Cik nak masak sikit je kawan-kawan. Cik nak malam biasa tak nak makan. Dia makan roti. Jadi cukuplah untuk separuh ayam. Nasi Cik nak pun dah masak. Cik nak nak sedek sini jadi senang anak-anak nak makan kan nanti. Cik nak duidang atas meja. Cik nak gini lah kalau nak pergi mana-mana kalang kabut. Bukan kalang kabut lah. Cik nak sediakan makan buat anak-anak gini. Pasal anak cik nak kan suka makan. Okey kawan-kawan, cik nak dah siap masak nasi ayam untuk anak-anak. Cik nak tak nak makan dulu pasal cik nak dah kenyang. Cik nak dah nak siap-siap nak pergi tengok mak. Dari hari apa hari Khamis tu cik nak balik rumah cik nak. Kemarin mak dah telefon suruh pergi sana. Cik nak pun susah nak temankan dia tidur apa nak tidur sana anak-anak sekolah online. Kan peraturan dia esok tu biasa cik dulu nak buat macam ni. Pagi tu dia suruh ambil apa tu buku soalan dekat pokat. Lepas tu anak-anak dekat rumah kena buat. Jadi tak naklah puluh gila rumah mak tu dari rumah saya tu dalam 19 km. Jadi cik nak pun tak apalah pergi jenguk dia sekejap-sekejap macam tu. Dan cik nak pergi dengan Amin je. Yang lain tinggal dekat rumah. Cik nak dah sediakan nasi ayam ni untuk anak-anak. Jadi cik nak tak risau nak tinggal dia. Macam itulah seorang ibu tu kalau pergi mana-mana fikir nak masak apa, nak tinggal apa makanan untuk anak-anak. Jangan lupa korang subscribe dan tekan nombor notifikasi. Dan juga komen and like video Cik Nak.